Kalau orang tanya saya YB, kenapa YB tak turunkan harga minyak? Kenapa YB lebih banyak bercakap tentang gaji? Kenapa tumpuan kerajaan ialah bidang-bidang ekonomi baru? Kenapa kita tidak menurunkan harga minyak seperti yang tahun 2008 iaitu 15 tahun yang lepas? Pertama saudara-saudari, hutang negara 1.5 trilion hutang kita kena bayar jadi kerajaan kena buat pilihan saya bagi contoh tahun 2022 akhir tahun itu kita ambil alih kerajaan persekutuan Saya saya tahu berapa jumlah wang subsidi yang kerajaan terpaksa belanjakan saya tak anti subsidi saya dulu masa zaman Datuk Seri Najib dulu nak potong subsidi dan apungkan harga minyak. Sedara-sedari tahu saya orang pertama yang kata kita kena kekalkan subsidi minyak untuk rakyat. Tapi subsidi itu kena berpada-pada. Jadi pada RM2.5 sen. Berapa subsidi yang rakyat, yang kerajaan tanggung untuk setiap satu liter minyak sekarang? Azmin tahu ni sebenarnya. Tapi dia buat-buat kabur. Sebab hidup dia kabur, saudara-saudari. Berapa untuk satu liter minyak bila kita isi rm lima sen, berapa yang ditanggung oleh rakyat, oleh kerajaan? Satu ringgit, saudara-saudari. Harga minyak RON95 yang kita bayar sekarang ini, harganya hanyalah 2 per 3 daripada harga sebenar. Harga sebenar sekitar RM3.10. Kalau kita nak turunkan harga minyak, eh, kita kena tengok pada kadar RM2.5 setiap satu liter satu ringgit, berapa jumlah wang yang kerajaan belanjakan untuk mengekalkan harga pada RM2.5. Untuk RON 95, sekitar 25 bilion setahun. Tahun lepas subsidi RON95, subsidi diesel dengan subsidi elektrik mencecah lebih 80 bilion setiap tahun. Berapa sumber wang pendapatan kerajaan? Lebih kurang 300 bilion lah lebih kurang. Campur tolak semua lebih kurang 300 bilion. Jadi kalau kerajaan dah kena bayar subsidi sampai 80 bilion, Bayar lagi interest atas hutang lebih kurang 30 bilion. Bayar gaji pekerja semua beratus-ratus bilion, bayar sewa, bayar perbelanjaan kerajaan, akhirnya duit tu habis semua. Jadi macam mana kita nak bantu rakyat untuk naikkan gaji? Macam mana kita nak bantu rakyat untuk bina lebih banyak rumah-rumah? Macam mana kita nak bina program basmi kemiskinan yang mengubah kehidupan rakyat. Sebab itu dalam keadaan sekarang pada harga minyak mentah 80 dolar satu tong yang bermakna setiap satu liter kerajaan kena bagi satu ringgit untuk mengekalkan harga pada dua ringgit lima sen. Kalau nak menang pilihan raya, sedari-sedari mudah saja. Saya dengan Datuk Sri Anwar Ibrahim kata, Jom kita turunkan harga minyak 20 sen. Habis semua orang akan undi. InsyaAllah. Tapi maknanya akan ada gaji cikgu yang dipotong. Akan ada perumahan-perumahan rakyat termiskin yang tak berjalan. Air, bekalan air di Kelantan, di Sabah, bekalan air di Selangor kita tak dapat perbaiki. Anak-anak yang masuk universiti kita tak boleh bantu. Jadi saudara-saudari beritahu saya, yang mana sebenarnya yang lebih bertanggungjawab ni? Pakai duit tabur macam mereka buat nak masuk PRU 15 yang lepas terutamanya di Tengganu untuk menang ataupun kita terpaksa berhempas pulas berkempen macam sekarang untuk mencerdikkan dan mencerahkan rakyat bahawa kamu jangan ambil jalan pintas untuk keluar masalah. Kita sampai ke peringkat hutang 1.5 trilion. Subsidi sampai itu saja tak boleh buat benda lain 80 bilion. Hutang sampai 30 bilion tiap-tiap bulat tahun kena bayar sebab pentadbiran-pentadbiran sebelum ini mengambil jalan singkat. Nak menang bagi duit. Nak tunjuk bahawa ekonomi ini maju, buat projek-projek besar, buat 1 MDB, buat ECRL, buat MRT. Sedangkan projek itu semua rugi dan kita kena menanggung beban hutang sampai 40 tahun akan datang secara-seterusnya. Jadi kalau saudara-saudari berada dalam tempat saya, macam juga dengan Dato Sri Anwar, sama juga dengan kawan-kawan daripada barisan nasional GPS dan GRS. Kita disatukan oleh satu matlamat. Tak boleh dah buat macam itu. Kalau bermakna kita kena masuk, kita kena yakinkan rakyat, kita kena ajak supaya kita kena pandai berdikit-dikit untuk kita senang, kita kena buat. Sebab kita dah lihat macam mana rakyat bila dicandukan dengan soal bagi duit, soal janji nak masuk syurga, Soal mudah-mudah ni, hasilnya kita dah tengok di Kelantan, saudara-saudara. Kita dah tengok. Dia tak ke mana juga. Dan satu hari nanti kita akan menang. Saya yakin kita akan menang di Kelantan. Kalau tak sekarang, pilihan raya akan datang, kita menang. Sebab mustahil rakyat Kelantan boleh menanggung air tabak untuk lima tahun lagi. Mustahil rakyat Kelantan boleh tengok hidup susah Banding dengan Selangor, peluang pekerjaan lebih banyak di Selangor. Anak-anak muda di Kelantan semua duduk kat Selangor. Mak ayah nak tunggu tengok anak kena tunggu masa pilihan raya. Sorry, sorry. Masa raya balik jam satu negeri sebab semua anak-anak muda duduk kat luar. Saya yakin orang Kelantan akhirnya boleh nampak tetapi bila kita ambil alih kerajaan perpaduan, ambil alih contohnya negeri Kelantan kita ambil alih dalam keadaan yang parah hutang teruk perbelanjaan banyak kena buat dalam keadaan sebenarnya kalaulah kita mula daripada sekarang insyaallah saya yakin kita boleh ubah sedikit demi sedikit walaupun cara itu payah baik ya